A'uz billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masa al-khair. Kaifa halukum? Alhamdulillah. Fil yaum sanadrusu al-lughatil arabia tahtal mawdu tafaddal ilal fasli Pada hari ini kita akan sambung belajar bahasa Arab bagi tajuk yang sama seperti minggu lalu iaitu tafaddal ilal fasli dipersilakan masuk ke kelas sebelum itu kita baca doa sama-sama terlebih dahulu auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim allahumma aftah hikmataka wanshur alaina min khaza ini rahmatika ya arhamar rahimin rabbi shrahli sadri wa yasirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli Amin Ya Rabbal Alamin. Mari kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini. Unzurul Ilahuna. Lihat pada paparan ini. Ikra Ma'i. Baca bersama Ustaz. Baca ikut bacaan Ustaz, ya. Kita tengok yang pertama. Urukha bertanda mati. Ada bulat dekat atas dia. Itu tanda mati. Yang pertama ini. Mah. MAH MAH Za. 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 Nun. Nun. Kita gabungkan jadi apa? Mach. Zanun. Mach. Zanun. Maksudnya store. Yang bawahnya pula. Huruf kho bertanda syadda. Macam huruf W. Itu tanda syadda. Okay, yang ini. Sakh sah kha kho na na tun tun kita gabungkan jadi begini sah khonatun sah khonatun mungkin semua boleh yang di bawah pula gambar otak tu akra'u wa ukawin akra'u wa ukawin baca kemudian cantumkan agar jadi kalimah kalimah apa yang patut kita baca kalau kita cantumkan kita tengok gerabak kereta api yang pertama warna kuning siapa boleh baca abu umar ah ha, boleh baca hanafi shamira aisyah okey sebutannya bacaannya Nahlatun. Nah latun. Nah latun. Tengok warna pink pula. Warna merah jambu. Bah korun. Bah korun. Bah korun. Ingat bila ada huruf alif, panjang sedikit dua harkat. Gerabak warna hijau. Ah lakun akhlakun akhlak maksudnya tingkah laku kita perangai kita akhlak kita ni baik ke buruk selalu tolong orang ke selalu buli kawan ke selalu ah uh, malas nak tolong ibu bapa kat rumah itu akhlak yang buruk kalau rajin tolong ibu bapa dia dekat rumah akhlak yang baik ah ha, itu maksud akhlak akhlak gerabak kereta api yang seterusnya ini adalah kre, uh, kepala kereta api warna biru Sah Koron. Sah koron. Sah koron. Boleh? You mungkin? Sekali lagi. Ustaz baca semua sekali ya. Nah latun. Bah korun. Ah lakun. Sah koro. Kena berlatih sebut. Baru kamu berjaya sebut dengan betul. Berjaya baca dengan betul. Ini pula adalah cara penulisan huruf koron di awal kalima, di tengah kalima dan di hujung kalima. Macam mana? Unzuru ilahuna. Lihat pada paparan ini, tengok. Huruf kho kalau di awal kalima, macam mana? Macam ni. Aa, cara penulisan dia. Yang perut kho tu tiada sudah. Hilang perutnya tu. Aa, macam tu cara cantum dia. Eh. Tengok betul-betul. Khimarun. Aa, jadi begitu selepas huruf alif tak boleh sambung ingat ya okey yang kedua huruf yang di tengah kalimah kalau ada huruf di tengah kalimah macam mana nak cantumkan dia tengok dekat situ mad khulun selepas huruf dal tak boleh sambung juga jadi urkha dia punya perut pun tiada sudah jadilah mad khulun yang begini cara cantum dia ya yang seterusnya, huruf K yang berada di tengah kalimah juga. Tapi di uh, sebelum dan selepasnya ada huruf. Kalau macam Mada Kholun tadi tu, huruf Dal kan? Selepasnya tak boleh sambung. Uh, sebelum huruf K tadi, tiada huruf yang boleh disambung. Jadi yang sekarang ada di di apa disambung sebelum dan selepas huruf kha bakhilun macam mana cantum dia tengok dekat situ Ingat, kalau nak tulisan Arab, nak tulis Arab ataupun Jawi, mula dari kanan. Nah, mula dari kanan. Mula dari sebelah sini. Bakhilun. Begitu cara cantum dia. Tengok betul-betul ya. Pada buku teks, muka surat lima. Fisofha. Fisofha. Komsa. Kemudian, ini adalah rokok yang berada di hujung kalimah. Ha, dia tetap uh, ada huruf ada perut dia tu. Ada perut uruf kha. Top bakun. Top bakun. Selepas uruf alif, tak boleh sambung. Ingat sampai bila-bila. Jadi, uruf kha tu tinggallah seorang-seorang. Jadi, begini. Top bakun. Uruf kha di ujung kalimah masih kekal perutnya tu. Nah, ha, ini pula contoh yang seterusnya mat bakun sebelum dan selep, aa, sebelumnya ada huruf yang boleh disambung dengan huruf kha huruf ba tu mat bakun ah ha, begitulah rupanya kalau huruf kha di hujung kalimah fahim tum fahimna alhamdulillah nanti kamu kena tulis ya dalam buku aktiviti eh kamu tak ada buku aktiviti kan ada dah dapat kan Nah, tahun tiga dah dapat dah buka aktiviti. Siapa yang belum dapat tu, kena ambil dekat sekolah nanti. Astami Jayidan. Dengar dengan betul, kemudian kamu sebut. Boleh? Okey, atas kali tu adalah huruf Shin. Shin. Gambar pertama ada gambar pokok. Huruf Shin yang bertanda yang berbaris fathah, berbaris atas. Kalimanya syajarotun, syajarotun, syajarotun. Yang kedua, huruf shin berbaris kasrah, iaitu berbaris bawah. Shi bunyinya. Shi. Kalimanya ialah syi'arun. Syi'arun. Itu gambar lencana tu ataupun logo. Syiarun. Seterusnya gambar polis tu. Shin yang berbaris doma. Berbaris hadapan. Shu. Shu. Kalimahnya. Syurtiyun. Syurtiyun. Tengok bawah pula. Ruh Shin yang bertanda ataupun berbaris doma. Berbaris hadapan yang berada di awal kalimah. Huruf uh, shin ada dekat awal kalimah. Syubakun. Syubakun. Kemudian huruf shin yang berada di tengah. Shin tu berbaris apa tu? Berbaris apa? Atas. Berbaris fathah. Berada di tengah kalimah. Min min syafatun. Min syafatun. Min syafatun. Tuwala. Yang akhir sekali, Roshin yang berada di hujung kalimah. Apa barisnya ni? Tanda apa atas dia? Berbaris Tanwin. Macam nombor 69 tu. Atas dia tu. Itu tanda Tanwin. Okey, bacaan dia, kalimahnya. Jai shun. Jai shun. Jai shun. Ha, yang shin bertanda tanwin bar, tanwin had, baris hadapan tu berbaris tanwin doma tu shun bunyinya jai shun fahim tu fahimna alhamdulillah al an aqra'u wa uhaddid sekarang baca kemudian tentukan huruf shin tu berbaris apa Kemudian huruf shin tu berada di awal di tengah kah, ataupun di hujung kalimah. Kamu tengok sendiri ya. Yang pertama, syaritun. Syaritun. Ha, huruf shin dekat mana? Awal di tengah kah, di hujung kalimah? Di awal. Barisnya apa? Fathah ke, kasrah dommah. Berbaris, fathah, pandai, mumtaz. Tengok yang kedua. Mish mission. Mish mission. Mish mission. Ada hu, dua huruf shin dekat situ. Yang pertama huruf shin yang dekat tengah ni bertanda mati. Yang kedua dekat ujung kalimah kan, betul tak? Berbaris apa tu? Tanwin, tanwin hadapan. Mish mission. Okey, yang ketiga, kalimah ketiga. Shibashibun. Shibashibun. Ha, uh, huruf shin ada dekat mana? Ini baris apa ni tadi? Ha, uh, ni di awal kalimah kan? Berbaris kasra. Baris bawah. Shibun. Ha, uh, ni ada lagi shin. Berbaris kasra. Berada di tengah kalimah. Oh ada dua. Ha, uh, shin yang awal kalimah. Tengah kalimah. Dua-dua berbaris kasra. Okey, yang keempat. Syurfatun. Syurfatun. Huruf shin berbaris apa tu? Berbaris Dhamma Di awal kalima Mumtaz Al-an ikra' ma'i Astamid jayidan Ikra' sahihan Baca dengan betul. Dengar dulu, kemudian baca dengan betul, ya. Syaribun. Kita gabungkan. Syaribun. Syaribun. Maksudnya, misai. Syaribun. Kenapa panjang syar tu? Sebab ada huruf alif yang tiada baris apa-apa. Syaribun. Yang kedua. Na. shi Dia panjang sebab ada huruf ya dekat situ. Yang tiada baris. Maksudnya, tanda mati. shi Dun. Kita gabungkan. Na syi dun. Na shi, dun. Na shi, dun ni maksudnya, nasyid lagu nasyid, pasukan nasyid, lagu-lagu keagamaan, lagu-lagu yang ke arah kebaikan. Ha. Yang seterusnya, tob, tob, syu, panjang sikit sebab ada huruf waw yang tiada baris ataupun tanda mati. Syu, ro, tun, kita gabungkan, tob, syu, ro, tun. Tobe tun kapur maksudnya. Akra'u wa umayyiz. Baca kemudian bezakan sebutan yang bacaannya. Kita tengok yang pertama. Kema yang pertama yang ini. Syari'un. Syari'un. Yang kedua ini. Syari'tun. Syari'tun. Bezakan. Mana syar yang panjang. Mana syar yang pendek. Syah yang panjang yang ini sebab ada alif. Syari'un. Syari'tun. Ha, nah, yang ni tak panjang. Ha, syah ni tak panjang sebab tak ada huruf alif. Selepasnya. Okay, yang kema kedua. Syura. Syura. Yang kedua yang kat sini. Syu'ubun. Syu'ubun. Syu mana yang panjang? Ah ha, ini yang panjang. Syura. Syu ah ha, panjang dua rakaat. Yang syu dekat sini tak panjang. Syu'bun. Ah ha, syu kat sini tak, tak panjang. Syura ni panjang. Yang seterusnya. Tabashiru. Tabashiru. Yang ini pula Shimalun Shimalun Shin mana yang panjang? Yang ini ya uh, mumtaz. Syi toba shiru shiru ah uh, sebab ada huruf ya. Ya yang tiada baris ataupun tanda mati kat situ. Toba shiru yang dekat sini shimalun syi tu tak panjang. Shimalun yang bertemu dengan huruf alif, waw ataupun ya yang tiada baris itu yang panjang. Bacaannya ini adalah latih to be bertulis kamu untuk minggu ini. Ha, dalam buku aktiviti Bahasa Arab Tahun 3, muka surat. Isnani Salasa Arba'a Wa Khomsa. Muka surat 2, 3, 4 dan 5. Dalam muka surat kedua, yang ini. Arahan dia, Oktub Suma Antik. Dia suruh tulis, kemudian sebut. Ha, sambunglah titik-titik tu, kemudian Aa, yang ini aa, kamu cantumkan dia. Aa, tengok dalam buku teks ada jawapan dia. Aa, tengok aa, yang ni kena sambungkan huruf dia betul-betul. Kamu cuba buatlah. Yang muka surat salah sah pula. Yang dekat sini. Imla' oktober. Dia suruh isi tempat kosong. Kemudian tulis. Ko Ko tamun Roki sun Bakurun ha, Tengok dalam buku teks Jawapannya ada dalam buku teks Yang ini pula Muka surat berapa tu? Arba'a muka surat empat Uktub suma ikra Tulis kemudian baca Ah ha, Ini salin semula je ni Ah ha, Ni senang yang muka surat kelima, Komsa, Filthmark Oktober. Dia suruh cantumkan, kemudian tulislah. Nah, cantumkan. Cantumkan pun ada caranya, eh. jangan salah cantumkan. Tengok dalam buku teks, cara nak cantumkan dia. Ataupun ulang balik, tengok video minggu ni dengan minggu lepas yang Ustaz ajar tu. Pil Yaum. Selesai untuk sesi pembelajaran hari ini. Ha, selepas ni kamu kena siapkan latih tobi bertulis dalam buku aktiviti. Kalau tak faham boleh tanya dekat WhatsApp. Um, boleh tengok jawapan dalam buku teks. Cari kalimah yang berkaitan dengan latihan dalam buku aktiviti tu. Itu sahaja. wa wa'ilal liqa' sehingga kita berjumpa lagi pada minggu hadapan. Syukran jazilan. Bye.